Ta'rif bil maddah, ismul maddah mabahithul hukm allati ta'khudunaha antum katulab fiqh wal fatwa SMFF, lebih detail, lebih luas, lebih mendalam. 5 siri usul fiqh. Maknanya lebih mendalam lagi. Jadi untuk semester kedua ini kamu belajar usul fiqh 1 yang tajuknya adalah mabahithul hukm. Perbahasan hukum syarak dari segi usul fiqh. Kodnya adalah LBC 2033. Wa hadhil maddah tatanawalu muqaddimah fi usul fiqh. Muqaddimah ilmu usul fiqh, thumma tarikh an-nash'ah, nash'ah usul fiqh, fawaid ta'allum usul fiqh, tarikh tadwin, wa kadzalika tariqatul usuliyin. Hadhihi muqaddimah. Wa turakkizu hadhihi al-maddah ala al-mabahith al-usuliyah al-muta'alliqah bil hukm asy-syar'i, yata'allaq faqat bil hukm asy-syar'i. Ma hadhihi al-mabahith? Hiya al-mabahith allati tubayyin haqiqata hukm syar'i, aqsam hukm syar'i, thumma anwa' al-hukm syar'i bit-tafsil, minha al-hukm at-taklifi, al-hukm al-wad'i. ثم ندرس أيضا مباحث أخرى مثل العزيمة، رخصة. ثم نأتي إلى مباحث أخرى في هذه المادة وهو موضوع الحاكم. الحاكم هنا بمعنى مصدر الحكم. من مصدر الحكم؟ يعني الشارع. ثم ندرس مسألة في أصول الفقه، المسألة المشهورة تسمى بمسألة التقبيح والتحسين. ثم سوف ندرس أيضا فعل المكلف أو ما يسمى بالمحكوم فيه. محكوم فيه يعني فعل المكلف. ثم المحكوم عليه وهو المكلف نفسه. Siapa dia mukallaf? Man huwa al-mukallaf? وكذلك ما هي أهلية المكلف؟ أهلية kelayakan untuk ditaklif. وكذلك ma hiya awaridul ahliyah, penghalang-penghalang dari seseorang itu ditaklifkan. Hadhihi hiya wasfu al-maddah atau hadhihi hiya al-maddah allati sawfa tadrusunaha fi hadzal fasl ma'i fi maddati usul fiqh al-awwal wa huwa mabahith al-hukm. Okay. Wa min khilali hadhihi al-maddah antum sawfa tata'allamun hadhihi al-umur. تعريف أصول الفقه في اللغة والاصطلاح. ثانيا سوف تعرفون أهمية علم أصول الفقه. Apa kepentingan ilmu usul fiqh? Khasatan fi istinbat al-ahkam. Kita akan belajar bagaimana ilmu usul fiqh digunakan untuk mengistinbat. Istinbat maksudnya istikhraj. Bagaimana ulama sampai kepada hukum syarak. Macam mana boleh dia katakan misalnya solat itu wajib? Dia ada prosesnya. Macam mana dia dikatakan misalnya contohnya vape, rokok itu haram? Kan tidak ada dalil secara jelas, tapi macam mana ulama boleh sampai kepada hukum tersebut? Jadi wajib, jadi haram, jadi makruh, mubah. Hukum-hukum ini diketahui proses pengambilannya menerusi ilmu usul fiqh. Jadi kepentingan ilmu usul fiqh dalam pengambilan hukum syarak. Bagaimana hukum-hukum syarak itu digali. Bagaimana hukum syarak itu dikeluarkan. Wa antum sawfa tata'allamuna aidan nash'ata ilmu usul fiqh. Bagaimana ilmu ini berkembang. Wa masalikul ulama, dan juga madhab-madhab. Cara-cara ulama memaparkan ataupun menerangkan ilmu usul fiqh. Ada madhab-madhab. Ternyata ilmu usul fiqh juga ada masalik, ada tariqah, ada mazahib. Kemudian, sawfa tata'allamuna aidan arkan ilmu usul fiqh. Ma hiya arkanu ilmu usul fiqh? Oh, ternyata bukan hanya Islam dan iman saja ada arkan, ada rukun-rukun. Ilmu usul fiqh pun ada rukun-rukunnya. Apa rukun-rukun ilmu usul fiqh? Kalau belum mempelajari rukun-rukun ini, dia belum belajar usul fiqh lagi. Ulama menyebut ada 4 rukun ilmu usul fiqh. Kemudian terakhir, sawfa tata'allamun al-mabahith atau al-mawdu'at
isu-isu, hukum-hukum, tajuk-tajuk berkaitan dengan al-ahkam fi usul fiqh. Mabahith al-ahkam. Jadi apa saja mabahithul ahkam? Hadhihi hiya mabahithuha wa hadhihi hiya arkanu usul fiqh. Ternyata usul fiqh itu ada 4 rukun, 4 perbahasan utama. Alladhi yata'allamu usul fiqh walam yadrus walam ya'rif walam yafham hadhihi al-arkan al-arba'ah la yuqal innahu qad ta'allama usul fiqh. Belum boleh dikatakan dia telah belajar usul fiqh. Maka kena mempelajari 4 rukun usul fiqh ini. Apa dia? Yang pertama, al-hukmu syar'i. Nah, rukun yang pertama adalah hukum syar'i. Oh, ternyata usul fiqh itu rukunnya ataupun perbahasan pertama adalah tentang hukum syar'i. Dari segi usulnya, perbahasannya. Macam mana boleh langkah-langkahnya? Khutuat. Macam mana solat wajib? Nah, hukum syar'inya, hukumnya macam mana? Oh, kerana ada dalil. Kerana Allah berfirman, aqimus shalah. Macam mana boleh jadi wajib? Oh, sebab aqimu. Aqimu itu adalah dalam bahasa Arab fi'il amar. Ternyata dalam kaedah usul fiqh, nah, ini kaedah usul fiqh, amar itu al-amru yaqtadi al-wujub. Perintah itu menunjukkan kewajiban. Bila ada perintah, maka ada kewajiban. Menunjukkan satu kewajiban untuk dibuat. Maka fi'il yang disuruh oleh aqimu tadi, oleh Allah iaitu as-salah, maka natijahnya solat itu menjadi wajib. Kerana apa? Kerana Allah mengatakan aqimu. Aqimu fi'il amr wal amru yadullu ala al-wujub. Fa natijatuhu as-salah, iqamatus salah wajib. Ini yang dipelajari dalam usul fiqh untuk rukun yang pertama, al-hukmu syar'i. Rukun yang kedua adalah al-adillah. Ternyata ini rukun yang amat penting juga. Kalau tidak belajar rukun yang kedua ini, dia tidak akan sampai kepada ilmu usul fiqh. Man hurimal usul, hurimal al-usul. Dia tak akan sampai. Man hurimad dalil, dhalla sabil. Maka rukun yang kedua wajib dipelajari iaitu al-adillah. Adillah itu al-hukam, dalil-dalilnya. Ternyata yang ketiga, tak cukup dalil-dalil saja. Kena memahami rukun yang ketiga adalah kaifiyatu dilalatil adillah alal ahkam. Perbahasan utama yang ketiga dalam usul fiqh adalah bagaimana dalil-dalil itu mempunyai petunjuk dan petunjuk-petunjuk itu menunjukkan kepada satu-satu hukum. Kerana setiap dalil dia berbeza-beza. Maka bagaimana dalil itu mengandungi petunjuk untuk satu hukum? Aqimu ma dilalatu hadzal dalil. Dilalatuhu yadullu 'alal wujub li'annahu fi'lul amr wa la yujad qarinah. Nah, itu dia punya rentetannya. Sebab bagaimana dalil ini menunjukkan satu hukum ataupun dipanggil sebagai cara pendalilan sebuah dalil untuk mencapai satu-satu hukum pun dipelajari dalam usul fiqh dan menjadi isu penting, rukun penting dalam usul fiqh. Yang keempat, ruknul rabi' huwa al-ijtihad. Perbahasan ijtihad ada di dalam usul fiqh yang menjadi rukun yang keempat. Jadi ada 4 perbahasan utama yang dipanggil sebagai arkan usul fiqh yang wajib dipelajari dalam ilmu usul fiqh. Keempat-empat ini dipelajari oleh pelajar fiqh dan fatwa sahaja secara detail. Pelajar-pelajar fiqh dan fatwa akan mempelajari ilmu usul fiqh menerusi 5 siri ilmu usul fiqh. Apa saja dia? Inilah siri tajuk usul fiqh yang akan dipelajari oleh pelajar-pelajar fiqh dan fatwa. Silsilatu mawad usulul fiqh littullabil fiqh wal fatwa. Siri yang pertama, usulul fiqh awal, mabahithul hukam. Siri yang kedua, usulul fiqh al-thani, mabahithu adillatil ahkam. Siri yang ketiga, silsilatul thalitha, wahya usulul fiqh al-thalith. Apa tajuknya? Mabahithu dilalatil alfaz. Perbahasan-perbahasan bagaimana lafaz-lafaz itu mengandungi tadi kaifiyatu dilalatil alfaz. Dalil itu mengandungi petunjuk apa untuk dalil? Adakah
wajib, adakah umum, adakah khusus, adakah mutlak, dan sebagainya. Ini dipelajari dalam mabahithu dilalatil alfaz. Siri yang keempat yaitu usulul fiqh ar-rabi' wa hiya mabahithu ta'arud wa tarjih. Perbahasan tentang apabila ada dalil-dalil yang bercanggah, maka apa yang kena dibuat sama ada dibuang, nasakh ataupun ditarjih. Tetap digunakan tetapi dipilih yang paling kuat atau sama tarjih. Yujad ta'arud baina dalil. Dalil ini menunjukkan wajib. Kemudian ulama lain mengatakan ada dalil lain. Perkara ini yang menunjukkan ianya hanya sunnah sahaja. Jadi perkara yang sama tapi dalilnya berbeza. Satu mengatakan wajib, satu mengatakan mustahab. Jadi macam mana nak harmonikan? Maka dipelajari dalam siri keempat usul fiqh ini. Mabahithu ta'arud wa tarjih. Dan siri yang terakhir yaitu siri usul fiqh yang kelima yaitu mabahithul ijtihad wa manahijil fuqaha. Ternyata inilah gambaran besar usul fiqh. Ada 5 siri, pelajar fiqh fatwa akan belajar, akan kuasai. Sekarang kita masuk kepada perbahasan yang pertama yaitu siri yang pertama usulul fiqh 1 yaitu mabahithul hukm. Apa saja yang tajuk-tajuk yang akan dipelajari ataupun mahya al-mawdu'at atau al-mabahith fi al-hukm fi usul fiqh. Mabahithul hukm fi usul fiqh 4 faqat. Yang pertama hakim. Apa tadi hakim? Masdarul hukm. Yang kedua al-hukm ataupun boleh juga al-hukm dulu ataupun hakim. Yang kedua kemudian al-mahkum fihi wal mahkum alaihi. Semuanya adalah mustaq min kalimat hukm. 4 inilah yang akan kita belajar secara detail dalam semester ini. Al-hukm, al-hakim, al-mahkum fihi wal mahkum alaihi. Adapun maudu'at, tajuk-tajuk dalam kursus ini ada 5. Yang pertama muqaddimah, madkhal ila ilmu usul fiqh. Jadi kena faham. Ini adalah introduction to usul fiqh. Barulah masuk kepada hukum, disusuli dengan maudu'at al-hakim, mal-murad bil-hakim. Kemudian seterusnya mahkum fihi, barulah yang terakhir nanti al-mahkum alaihi. Jadi khulasatu maudu'atil maddah. Jadi kelima-lima tajuk usul fiqh 1 ini kamu akan tahu ma hiya usul fiqh lughatan wa istilahan, wa ma hiya ahamiyatu hadza al-ilm, mal murad min al-hakim, thumma ma huwa al-hukmu syar'i, ma haqiqatuhu, ma anwa'uhu, ma ta'rifu kulli naw', manil mahkum alaihi. Siapa dia mahkum alaihi? Itu mukallaf. Dan apa saja syarat-syaratnya? Wa mal ahliyah. Apa dikelayakkan untuk ditaklif? Itu sama bi al-ahliyah. Wa awariduha. Dan apa pencegah-pencegah dari tidak ditaklif? Ataupun yang mencegah orang untuk ditaklif. Tsumma fil akhir mal ta'riful mahkum fi. Dan mahkum fi itu apa? Fi'lul mukallaf itu maksudnya macam mana? Ini adalah tajuk-tajuk berkaitan dengan usul fiqh 1 yang kita akan belajar.